Macam mana matching ni? Tak faham. Alah, aku tahu. Eh, tunggu lah ni. Tau dia. Oh Allah. Black point dia dua. Satu top dia dah datang lah. Bawah sana. Mid. Petai. Nanti lom. Udah enggak dohol. Dohol dah masuk dua. Ada satu. Ni ada dua. Dua datang. Eh top. Datang. Bawa dulu satu eh. Dua tag. Belakang bos. Doh. Stop deh. Stop back. Nak keluar balik. Fire in the hole. Pistol. Headshot. Double kill. Excellent. Good. Engage the enemy, weapons clear. Secure the area. Okay, top gitu. Ultra kill. Ah, boleh flag ke? Malam. Dah tu, dah tak nak pergi tu. Flag dropped. Satu lagi. Oh. Dia patah. Dua datang. Flag drop. Wah. Top dulu. Oi, dia benda. Bici. Fire in the hole. Weapon 6 star dulu. Eh, kewok satu, kau satu. Kewok satu, kau satu. Fire in the hole. Mid war. Kah. Flag taken. Satu tu. Shatter satu. Kah, shatter TS. Tok itu. Kita ada. Dah patah balik top tu ya. Kita ada. Kita mati. Boleh aku satu. Kak. Top. Nak keluar top eh. Dah ready. Dah ada tu, nak keluar. Mati. Abi berdiri. Aduh. Kau pushing. Tak ni. Stop. Tor dalam. Kiri. Alah. Mana ni? Depan stop. Fire in the hole.
Aku kat B eh. Eh. Datang eh. Kat B mati. Boleh push pulak. Boleh push pulak aku je. Ah, oh, budak dulu. Ada ya? Simak. Tahu. Kewok. Gini. Kecil tak ada misi tu. Flag captured. Kecil lah. Eh, tamak. Dekat ni duk. Bit bit. Batan. Ewo. Masih dalam E. Headshot. Top kita satu. Kewok, kewok C. Kewok B. Oh, satu. Wall satu, top satu, mati. Wall belum main. Team victorious.